Breakdown! Okay guys, hari ini kita ada bike gathering dan sekali jalan dengan ngiling bidai ataupun majlis penutupan gawai. So, aku dah ready untuk pergi. Jom kita ride. Walaupun hari hujan di Stadium Uptown Kedetok, kita ada event Bikers Gathering. Walaupun hujan, bikers semua ada di situ, man. Oh, guys, yeah, tengok. Kasih hantam. Jangan mana hujan, si mau turun. Bikers ada. One go, tahan. Aku maksud kita dengar di mic tu dulu. Okay, go. Tak ada bunyi. No? Tiga, dua, satu.
okay, come here. Thank you. Masih, stay dulu, stay dulu. Nak buat apa teh?